Kerakyatan merupakan hak asasi setiap orang rakyat, tidak kira kaum dan bangsa. Namun begitu, di negeri Sarawak, terdapat lebih kurang 66,000 orang asal yang tidak memiliki surat beranak atau kad pengenalan. Masalah ini telah berurutan sepanjang 36 tahun. Mengikut artikel 160A bahagian 6 kurungan B Perlembagaan Malaysia, definisi peribumi Sarawak ialah sekiranya kedua-dua ibu bapa merupakan peribumi, anak kepada mereka merupakan peribumi juga. Secara prinsip, peribumi di Sarawak sepatutnya menikmati segala hak istimewa, tetapi pada hakikatnya, kebanyakan orang asal di kawasan pendalaman tidak dapat menikmati hak asasi sebagai seorang rakyat kerana tidak memiliki kad pengenalan atau surat beranak. Kampung Kaum Kayan yang bernama Long Laput ini terletak di daerah Baran. Walaupun jaraknya daripada Miri hanya lebih kurang 90 km, tetapi perjalanan ke tempat ini termasuk jalan tar selama 30 minit, jalan batu selama 2 jam dan jalan lumpur selama 1 jam. Philip Jau merupakan seorang pemandu Kaum Kayan. Beliau kata, proses permohonan surat beranak dan kad pengenalan yang beliau harungi jauh lebih sukar daripada perjalanan ini. I was in Form 1, that was way back in SMK Lama, way back in 1973. There was a jamboree in Johor, Scout Jamboree, and I intended to join. So I had no documents, and I went to JPN Lama to register for my birth cert. 73, I couldn't get anything. Disebabkan tidak memiliki surat beranak, Philip tidak dapat menyertai jambori. Beliau belum memiliki kad pengenalan setelah tamat sekolah menengah. And I finished my school in Kuching 79. I went to the JPN again and check, because I got the receipt, and check with the JPN Kuching HQ there. They couldn't find my birth certificate. Where it is? For my birth certificate to be given to me, and my IC is not that long, but I have problem when renewing my IC. Philip memohon untuk memperbarui kad pengenalannya pada tahun 1996. Proses permohonan beliau banyak halangan. So when it was not approved, I went to see them. Why? They said it's due to my thumbprint, not clear. So after that, I reapplied, and they asked me to get this post laju. I went to the post office to collect a copy of the form. I gave it to the official concerned. They said, how long? 3 months. So 3 months or so, no news. 6 months or so, no news. 9 months or so, no news. 1 year also no news. I keep on calling, until I call the deputy director of Malaysia in PJ. Timbalan Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara memberitahu Philip, nama beliau tiada dalam rekod urusan pihak JPN. And I told her that I was surprised when she told me that my name didn't appear. So I asked her, I don't know where the thing goes wrong. It's either the mistake of the post office or the mistake of your office. So he told me it's a common thing in Long Lama. That's what he answered me. Bayangkanlah, sedangkan Philip yang berpendidikan tinggi dan memiliki kenderaan sendiri telah menggunakan 8 tahun untuk mendapatkan surat beranak beliau. Kesukaran penduduk kampung yang tidak berpendidikan dan tidak faham bahasa Melayu dalam permohonan semestinya berlipat ganda. Satu rombongan yang diketuai oleh ahli jaringan pemantau pilihan raya Malaysia, Ong Boon Kiong, telah membuat suatu tinjauan terhadap penduduk Long Laput yang tidak memiliki surat beranak atau kad pengenalan. Dalam tempoh satu malam sahaja, penduduk yang membuat aduan sudah melebihi 20 orang. Tuning Emang yang berusia 34 tahun telah memohon kad pengenalan sejak darjah 6. Permohonan beliau telah ditolak kerap kali. Sudah ada pergi apa? Sudah.
Berapa kali sudah? Oh, sudah. How many years already? Almost around 10 times. Dokumen-dokumen berikut merupakan borang dan resip permohonan kad pengenalan oleh Tuning Emang. Jabatan pendaftaran yang mengendalikan permohonan beliau terletak di Long Lama. Walaupun permohonan Tuning Emang telah ditolak oleh pegawai sebanyak 10 kali, namun mereka gagal memberikan sebab permohonan Tuning tidak diluluskan secara bertulis. Bungan Ngau yang berusia 36 tahun juga menghadapi masalah yang serupa. Sisil lahir setelah ada? Belum ada. Mohon selalu mohon sampai sekarang. Berapa hari saya balik? Warga pribumi ini telah pergi ke pejabat pendaftaran di empat tempat yang berlainan untuk memohon surat beranak beliau. Tetapi setelah memohon sebanyak 7 kali, permohonan beliau masih tidak diluluskan. Mula saya buatlah Long Bilang. Sudah tu Long Lama, sudah tu Long Miri pun tidak jadi. Tu pergi lagi saya pergi tu Long Bangak ini kali. Sampai 7 kali itu macam lah. Ramai di antara pemohon orang asal tidak diluluskan atas sebab dokumen yang disertakan tidak lengkap. Tetapi jenis dokumen yang kekurangan selalunya tidak ditulis untuk rujukan pemohon. Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara, Dato' Alwi menjelaskan bahawa lazimnya pegawai dikehendaki membuat catatan tersebut. Saya ingat pada masa akan datang, saya akan pastikan supaya pegawai-pegawai kita on the ground ini memberi penjelasan dan juga senarai checklist itu diserahkan kepada pemohon supaya at least kalau mereka tak percaya, dia boleh rujuk kepada siapa-siapa apa jenis dokumen yang perlu dilengkap dan sebagainya bagi mengelakkan perkara-perkara ini. Dalam setengah kes, pegawai JPN telah memberi sebab yang tidak masuk akal. Contohnya, sepasang adik-beradik yang bernama Nicholas Langgang Wan dan Roni Wan di Long Laput. Roni telah berjaya mendapat surat beranak dan Nicholas pula gagal. Apabila Roni memohon kad pengenalan pada usia 12 tahun, permohonannya telah ditolak atas sebab abangnya tidak memiliki surat beranak. Apabila kami melawat ke Jabatan Pendaftaran di Long Lama dan meminta penjelasan daripada seorang pegawai yang bernama Alexander Jackson, beliau tidak dapat menjelaskan alasan yang pelik ini. Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara telah menganggarkan bahawa terdapat lebih kurang 66,000 penduduk Sarawak yang tidak ada dokumen pengenalan diri. Harrison Ngau dari Gabungan Peguam Orang Asal Sarawak berkata, "This problem has been highlighted for many years by the people including the elected representatives from Baram, representing Baram, either in Parliament, Malaysian Federal Parliament or in the Sarawak State Legislative Assembly." And even in the Senate, but until today, there are still a very substantial number among the Baram population who are still without this document. Beliau kata, proses permohonan yang rumit dan ketat telah menggagalkan permohonan kebanyakan orang asal. When they made their application, it is a very slow, tedious process. Each time they come down, they ask, oh, it is not yet ready. Oh, there's no news yet from the state headquarters of the National Registration Department because all the applications made in places like Long Lama and even Marudi are sent to Kuching. So there are quite a lot of cases where people have to make 3-4 trips down to the towns from their long houses just to ask whether their either birth certificate or identity cards are ready. Apakah punca yang menyebabkan 66,000 orang asal di Sarawak kehilangan hak sebagai rakyat dan apa pula halangan dan masalah yang dihadapi oleh Jabatan Pendaftaran?